Jumpa lagi bersama saya Fahmi YouTuber. Oke okay, di video kali ini masih dalam pembahasan kedai Aceh di Malaysia. Bagaimana isi videonya? Bagi korang yang belum subscribe channel Fahmi YouTuber jangan lupa untuk kalian subscribe channel Fahmi YouTuber dan like, komen dan share agar saya lebih semangat dalam update video-video terbaru. Oke, okay, langsung saja kita tonton sama-sama. Gadah 1 2 3. 2004 Aceh dilanda tsunami. 2024 Malaysia dilanda tsunami kedai Aceh Begitulah realitinya Walaupun pahit untuk dilanda. Rangkaian kedai Aceh sudah mendominasi pasaran kedai runcit di negara kita Nak tahu macam mana kedai Aceh jadi pilihan ramai? Mari sini aku share 5 strategi marketing kedai Aceh yang pertama, lokasi. Kedai Aceh akan beroperasi di sekitar kawasan penempatan yang mempunyai kepadatan penduduk sama ada kawasan taman perumahan, apartmen maupun kawasan kampung. Nombor 2, bekalan mencukupi. Barang tamat tempo, kehabisan stok, barang bersifah dan tak terurus itu punca menyebabkan pelanggan lari. Tetapi, hal itu tak berlaku di kedai Acik. Stok barangan kering sentiasa ada dan barangan basah yang segar dan elok sahaja yang dijual. Hal itu berjaya menamat hati pelanggan untuk setia membeli di kedai mereka. Nombor tiga, mudah bahasa, senang kira. Saya tak boleh berjilin. Halal juga. Duit baki tak mencukupi adalah situasi yang sering berlaku untuk perniagaan yang menjalankan urus niaga secara tunai seperti kedai runcit. Sikap tak berkira begini sangat disenangi oleh pelanggan. Malah, terdapat juga sebilangan kedai Aceh yang membenarkan buy now, pay later untuk pelanggan mereka. Nombor 4. Servis pantas Pekerja yang ramai menyebabkan urusan jual beli di kedai berjalan dengan cepat dan juga lancar. Nombor 5. Servis percuma Perkhidmatan potong ayam ikan secara percuma sangat digemari oleh pelanggan. Terutamanya kaum wanita yang bekerja. Hal ini sangat menyebabkan masa mereka untuk terus memasak selepas beli barang mentah di kedai. Jadi, apa moral, moral story yang kita boleh belajar? Manjanda wajah. Siapa berpusta dia? Guys, korang dulu beli barang kedai runcit kat mana? Ok guys, sama-sama sudah kita tonton videonya. Ok, langsung saja kita beralih ke video nombor 2. Ok guys, di video nombor 2 kita akan melihat bagaimana Bisa orang kita Aceh bisa menguasai hal-hal yang seperti di video ini guys Langsung saja kita Kenapa banyak kedai runcit dipegang orang Aceh Sampaikan gelaran kedai Aceh dah jadi sebati dengan kita Sebab nak menunjukkan betapa berkuasanya mereka dalam sektor kedai runcit Mereka ni bukan kaum Cina atau India tau Tapi serumpun dengan kita yang bukan warga negara Malaysia Pelik tak macam mana mereka boleh buka kedai runcit dan berniaga dengan mudah Siap berjaya pula tu. Jangan bagi alasan yang kedai Aceh tu kedai tak berlesen pula sebab kedai mereka ni ditubuhkan secara sah mengikut undang-undang. Kalau betul tak berlesen, kenapa tak diserbu pula? Setuju tak kalau saya katakan yang Melayu gagal bersaing dari segi ekonomi dengan mana-mana kaum serta gagal menjadi pemegang tampuk pemerintahan negara dengan baik adalah disebabkan orang-orang Melayu ni memang lemah dan bukan disebabkan faktor kaum Cina menekan orang Melayu? Sebab pelik macam mana orang Aceh yang satu gian dengan kita ni pun boleh berniaga dengan mudah. Bayangkan kalau kat Malaysia ni ada jutaan warga Aceh. Mesti mereka dah jadi saingan sengit kaum Cina dalam berniaga kan? Jadi sekali lagi saya nak tanya. Setuju tak kalau saya katakan yang kaum lain ni memang kaum yang lemah? Kalau tak setuju, tuliskan dalam ruangan komen sebabnya apa. Okay guys, sekian dan terima kasih. Kita jumpa lagi di video selanjutnya.